sedikit, direndam, rapit, nah. Rapitkan loh, kapotkan loh. Baik kan sih, kalau? Boleh, gue juga duit. Kembali solo. Lah, kali kan, soalnya wajib. Mana ada solo, gimana? Tidak. Iyalah, kak, itu. Ini dia balas. Woi. Jaman di mana kau ni? Beres je. Ah, mana yang cuba tu? Minum lah eh. Nongol mana yang kasi? Jadi ralati pak. Nanti. Hello. Re condition ni. Abah tu rera apa ni? Sakap yang nyerap pisang betok from pisang. Ini jaluk ni. Yang apa? Yang mau ni? Hanya itu mana pura-pura. Belakangnya pak. Montose. Montose mantu montose. Kaya ni mana pakai cili? Mari. Berobati, ya kami dah. Final. Bangunan celong ni pak. Jaman ni makat man. Tuan yang bayar baik. Sudah niat pakai ya beli, bapak niat pakai ya. Terakan deh. Ia belum makan. Come on.
Corot beli mentah. Oh bocaya geongan sahur. Wah wong Arab, wong Arab Yeah.